Pulau Pinang dan Selangor mengungguli acara badminton berpasukan. Dalam perlawanan penuh sengit, Pulau Pinang mengatasi wilayah persekutuan 3-0 untuk acara lelaki. Manakala pasukan wanita Selangor menundukkan pasukan tuan rumah Perak 3-1. Berlangsung di arena badminton Perak, Kompleks Sukan MBI Ipoh, kategori lelaki menyaksikan Pulau Pinang yang mengutip mata pertama menerusi perseorangan pertamanya, Yeo Seng Zhu, yang menewaskan pemain wilayah persekutuan Leong Jun Hao dalam aksi 3 set penuh mendebarkan 21-18, 17-21, 22-20. Pulau Pinang meneruskan kecemerlangan menerusi perseorangan keduanya, Tan Jia Wei, yang mudah mengutip mata kedua hasil kemenangan 21-8, 21-5 ke atas Muhammad Aiman Abdul Malik. Pasukan Pulau Mutiara itu mengesahkan pingat emas berpasukan lelaki menerusi Chiam Jun Wei yang mengalahkan Lim Chong King 21-12, 21-15. Kejayaan itu menebus kekecewaan Pulau Pinang yang tewas kepada Selangor di Sarawak 2 tahun lalu. This is the year yang kita nak menang. So I motivated the player plus with the team manager. We just gave a pep talk and most of all, kita hug dia lah. Hug dia, kata we want the goal. We want the goal. Aksi wanita, Perak terlebih dahulu mengutip mata menerusi Li Ying Ying yang mudah menumpaskan H. Darshana 21-4, 21-10. Permainan lebih menarik selepas itu apabila perseorangan kedua Selangor, M. Tinah, bangkit dari kekalahan set pertama 21-23 untuk menang 21-16, 21-18 ke atas Ion Shi Yuan, menyamakan kedudukan satu sama. Selangor di depan 2-1 selepas itu apabila K. Letshana menundukkan Desiree Xiao Haoshan 21-6, 22-20. Bergu Li Zixing, Eng Wan Win mengesahkan pingat emas Selangor selepas menewaskan Ion Shi Zuan, Valerie Xiao Zizuan 12-21, 21-13, 21-18.